kat dalam ni, driver kat dalam baru lagi ni. Senawang, Senawang, Seremban. Seremban Labu, aras utara. Oh, driver ada kat dalam lagi. Allah, Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Ma, lori kula rendu per kan ma kattranu ma kaapada mudiyala ma. Amma, unda. Ya, nama dia Mazlan Mulut. Dia menjadi O dia. Alamat nyari ya? Nyari ya? Oh, nyari 1941. Haa, betul lah. Ni betul lah ni. Angah, angah. Nama Mazlan Mulut.